又觉得这故事有那么是不能说有悄悄响，说不一嘛的 SMK 竟然不给上我，说说到那么不明白，但那不然这要默默把 video 运到安那母的说，得到比达到那不孤独的那是谁不？是确认的不多人说得到我们那 EDD Malaysia 的阿云也不可能让那 Academy YouTuber 说的嘛少了不提说了，是不能没遇到阿云，说没嘛少了 video 比了说的说 OK，说那么拉个 video 当么牡丹干 PDPC 说。Terima kasih Yu Sufi memberi saya peluang yang sangat baik ini untuk saya menuntut ilmu membuat video dalam IU. Diri saya tak pernah fikir nak jadi YouTuber sehingga sekarang saya masih tak angkat diri saya sebagai YouTuber walaupun subscriber dah habis 600. Saya tak kejar kuantiti subscriber asal buat video cuma nak kongsi ilmu sahaja. Walaupun video saya biasa sahaja, saya berharap dapat berkongsi ilmu dan memberi manfaat kepada anda semua. Selepas menyertai IU, rasa diri saya lebih yakin dan berani jika dibandingkan dengan dulu. Bagi sesiapa cikgu yang berminat nak menyertai Ayu, jom join keluarga Ayu. Jangan lepaskan peluang untuk menuntut ilmu secara percuma. Tak join, anda yang rugi. Sendirian kita biasa, bersama jadi luar biasa.